Assalamualaikum, saya di Chase Perdana sekarang untuk melihat buat inspection commercial property di sini. Sekiranya you memerlukan commercial viewing, you boleh hubungi saya kerana ada banyak commercial space untuk disewa di sini. Abdul Rashid at coachhartana.com ataupun WhatsApp di coach.whatsapp.my serta telefon saya di 013-255-2552. Terima kasih kerana sudi mendengar channel ini. Sekiranya ini adalah kali pertama you di sini dan you suka mendengar tip-tip pelaburan hartanah serta kejayaan hartanah, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang notification, thumbs up serta komen. Kita jumpa lain kali.